Utama FM, informasi minda anda. Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya DJ Tarani akan menyampaikan berita penting hari ini. UMNO mengambil pendekatan enggan mengulas isu berkaitan pilihan raya kecil Parlimen Port Dickson kerana tidak terbabit dalam pilihan raya itu. Setiausaha Agung UMNO Tan Sri Anwar Musa berkata beliau tidak mahu membuat sebarang komen terhadap isu berhubung PRK berkenaan. Sebelum ini, media melaporkan Muhammad Isam mengaku sebahagian pemimpin dan ahli UMNO peringkat akar umbi di Port Dickson menyokongnya walaupun parti itu memutuskan untuk memboikot PRK berkenaan. Muhammad Isam dipetik sebagai berkata tindakan menyokongnya itu tidak sama dengan menggunakan jentera UMNO untuk kempen atau berada dalam kempen beliau. Berita seterusnya, Malaysia masih mengekalkan kedudukan sebagai peneraju kewangan Islam global dipacu oleh persekitaran menurut Timbalan Menteri Kewangan Datuk Ir Amiruddin Amzam. Presiden Persatuan Institusi Kewangan dan Perbankan Islam Malaysia Datuk Adi Sadikin Ali ketika ditemui berkata saiz aset perbankan Islam tempatan berada pada landasan kukuh untuk mencapai 40% pegangan pasaran menjelang 2020. Terdahulu dalam ucapannya, Adi Sadikin berkata, industri kewangan Islam akan mencapai jumlah aset global tidak kurang daripada 3.8 trilion menjelang 2022, iaitu meningkat daripada 2.2 trilion pada akhir 2016. Prestasi itu menunjukkan pemulihan memberangsangkan dalam semua sektor kewangan Islam, susulan peningkatan harga minyak mentah dan ia jelas menggambarkan industri ini sedang menuju ke paras tertingginya berikutan. Kerajaan sedang merangka pelan strategik yang akan dibentangkan pada Disember ini bagi mengurangkan beban guru daripada tugas perkeranian. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata selepas pelan itu dibentangkan kepada beliau, para guru akan menerima berita gembira pada awal tahun depan. Saya mahu kembalikan zaman kegemilangan guru yang mana guru menjadi hero teacher kerana mereka menyintai kerjaya mereka malah menyayangi kita seperti anak sendiri dan mahukan kita benar-benar berjaya. Perkara ini sudah mula hilang daripada guru-guru kerana dibebani kerja kerani. Saya mahu ubah perkara ini dan kita akan kembalikan zaman kegemilangan guru-guru tidak lama lagi, katanya. Laporan sukan. Malaysia meletakkan saran untuk meraih satu pingat emas pada Kejohanan Badminton Universiti Dunia yang akan berlangsung di Stadium Juara Bukit Kiara bermula 15 hingga 21 Oktober ini. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik percaya sasaran itu bukan sesuatu yang mustahil untuk dicapai, apatah lagi dengan Malaysia tampil sebagai tuan rumah kejohanan edisi ke-15 itu. Saya amat berharap kontinjen Malaysia akan memperoleh pencapaian yang cemerlang selaras dengan sasaran yang ditetapkan. Saya percaya sasaran ini bukan sesuatu yang mustahil untuk dicapai, katanya ketika berucap pada majlis nyerahan jalur gemilang kontinjen Malaysia di Kementerian di sini hari ini. Seterusnya, ramalan cuaca. Fenomena ribut petir dan hujan lebat diramal lebih kerap berlaku terutama waktu petang dan senja di pantai barat semenanjung pada fasa peralihan monsun bermula bulan ini. Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia JMM Alwi Bahari berkata, ribut petir dan hujan lebat boleh menyebabkan banjir kilat. Ketika ini, negara masih berada di penghujung monsun barat daya MBD. MBD dijangka akhir minggu terakhir September. Beliau berkata JMM yang beroperasi 24 jam sememangnya sentiasa melakukan pemantauan cuaca dan akan mengeluarkan amaran hujan lebat sekiranya keadaan memerlukan. Orang awam dinasihatkan sentiasa bersedia dari semasa ke semasa dan hendaklah mendapatkan maklumat daripada laman sesawang JMM iaitu www.met.gov.my. Sekian berita unit utama FM. Berita ini disunting oleh saya, DJ Tarani. Sekian, sampai jumpa lagi. Berita unit utama FM, sumber dari Berita Harian Online dan Met Malaysia. Unit utama, informasi minda anda.